أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد. طب القلوب ودوائها وعافية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia dan rahmatnya. Allah telah menggerakkan tangan kita dan Allah telah memberikan kita kesempatan waktu untuk hadir ke masjid yang mulia ini, Masjid Fastabiqul Khairat. Kemudian Allah memilih saya dan semua yang hadir sama-sama duduk di dalam majlis yang mana disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai Raudatul Jannah, taman-taman surga di dunia. Mudah-mudahan Allah angkat kajian kita pada subuh ini sebagai Raudatul Jannah. Amin ya rabbal alamin. Apa kabar jemaah Masjid Fastabiqul Khairat? Sehat? Baik, kita lanjutkan pengajian kitab Asyama'il Muhammadiyah kita. Masih dalam bab keteguhan ibadah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau minggu yang kemarin kita telah belajar tentang solat, antara solat wajib, cara-cara untuk mengerjakan solat wajib yang benar, yang mendekati sunnah. Kemudian kita belajar tentang bagaimana jikalau kita dalam bara bahaya ataupun dalam kesulitan, maka cara kita untuk mengerjakan solat tetap dilakukan, yakni dengan mengerjakan solat khauf, solat ketika takut. Dan itu pun kita telah buat demo, telah kita belajar. Dan pada minggu ini kita akan lanjutkan tentang solat-solat sunnah yang Nabi SAW kerjakan. Di antaranya kita akan bahas pada minggu ini, kita akan bahas tentang solat malam. Solat malam. Baik, kita akan lihat apa perbezaannya, sama atau tidak tahajud, sama atau tidak witir, ataupun tarawih. Solat malam, sama atau beda? Solat malam itu sama atau beda dengan tarawih, tahajud, witir? Nanti kita lihat di hujung nanti sama ataupun beda. Siap untuk mendengar? Dan kita lihat bagaimana Nabi SAW mengerjakan ibadah solatnya ketika malam harinya. Sampai kita lihat dalam hadis bahawa sampai kaki baginda SAW itu bengkak sampai mengerjakan solat, khususnya pada solat malam, solatul lail. Baik. Jemaah sekalian, sebelum Isra' Mi'raj, peristiwa Isra' Mi'raj, tidak ada kewajipan untuk kaum muslimin untuk solat. Kecuali macam mana kita solat 5 waktu sehari semalam sebelum Isra' Mi'raj. Sebelum datangnya perintah 5 waktu solat, maka sebelum itu apa solat yang mereka kerjakan? Mereka kerjakan solat malam. Solat malam. Nabi SAW dan para sahabat mengerjakan solat malam, dan itu menjadi kewajipan untuk semua kaum muslimin pada waktu itu. Seperti mana Allah firmankan dalam surah, berdasarkan dalilnya apa? Ketika turunnya surah Al-Muzammil, surah apa? Al-Muzammil, surah yang ke-73. Ya ayyuhal muzammil, wahai orang-orang yang berselimut, kan? Qumil laila illa qalila. Bangunlah untuk solat pada malam hari kecuali sebahagian kecil. Nisfahu awin kush minhu qalila. Kan, separuh ataupun kurang daripada sedikit waktu itu. Nah, ini menunjukkan dalil bahawa wajib ketika itu solat malam. Selama berapa lama mereka solat? Mereka solat seperti itu wajib setiap malam bangun solat malam harinya. Selama setahun, selama 1 tahun. Setelah setahun turunnya firman Allah, ujung surah Al-Muzammil ayat yang ke-20, yang mana Allah
meringankan beban tadi. Solat malam itu daripada wajib menjadi sunnah. Nah, sampai sekarang solat malam untuk kita menjadi sunnah. Apatah lagi setelah perintah 5 waktu solat. Baik. Sekarang pertanyaannya, sama atau tidak? Apa perbedaan kalimat solat malam, tahajud atau tarawih? Nah. Ataupun qiyamul lail. Orang kan sebut qiyamul lail, solat malam, tahajud, sama atau beza? Apa dia? Sama atau beza? Baik, dengar baik-baik. Qiyamul lail maksudnya antum menghidupkan malam. Menghidupkan malam, baik dengan solat ataupun ibadah yang lain. Tak semestinya solat, bisa dengan baca Quran, bisa dengan berzikir. Nah, itu maksudnya menghidupkan malam. Dan tak semestinya seluruh malam anda menghidupkan, kata ulama. Nah, mungkin sebahagian malam saja, mungkin 1 jam, setengah jam, itu pun disebut qiyamul lail, menghidupkan malam. Berbeza dengan kalimat solat malam. Solat malam ini bisa dikerjakan sebelum tidur ataupun sesudah tidur. Jaraknya antara solat isya sampai subuh. Itu antum lakukan. Itu disebut solat malam. Solatul lail, solat malam. Tapi tahajud, harus tidur. Iya betul. Tahajud itu tak sama dengan solat malam. Solat malam itu anda boleh kerjakan sebelum atau sesudah tidur. Tapi tahajud, kata ulama, anda kena tidur dahulu, walaupun sesaat, walaupun seminit, bangun baru boleh mengerjakan solat tahajud. Faham tak? Solat witir. Nah, kalau witir penutup, dan itu dalam bilangan ganjil. Dan terus tarawih. Nah, kata umumnya tadi solat malam. Di dalam itu ada tarawih, dan tarawih itu tak bisa dikerjakan setiap malam kecuali pada bulan yang khusus, pada bulan Ramadan. Selain daripada itu, itu disebut solat tahajud. Faham dong? Jelas. Nah, ini dah secara istilahnya perbedaan kalimat qiyamul lail, solat tahajud dan solat malam. Baik. Lanjutkan. Minta maaf, suara ni agak apa sakit apa ni? Kalau telan ailio ni sakit ni. Apa sebutnya? Tok batuk. Baik. Makanya penting untuk kita untuk menahu kita harus tahu tentang perbedaan kalimat-kalimat tadi. Solat tarawih, solat malam, tahajud dan juga witir. Bagaimana solat Nabi SAW pada malam harinya? Nah, bagi mereka, walaupun sahabat-sahabat itu telah berubah daripada wajib menjadi sunnah, tapi untuk sahabat mereka akan tiap malam akan bangun untuk mengerjakan solat qiyamul ataupun hidupkan malam, ataupun mereka solat malam. Tak pernah tinggalkan solat tahajud. Kalau sahabat meninggalkan solat tahajud, mereka akan menangis di pagi hari, kerana saking sukanya, saking senangnya, saking terasa nikmatnya solat malam. Faham tak? Maka sebaik-baik ibadah. Saya pergi kepada keutamaan dulu sebelum kita pergi kepada tata caranya. Baik, keutamaannya solat solat malam. Apa keutamaan yang pertama? Nah, sebaik-baik solat setelah solat wajib. Apa dia? Sebaik-baik solat setelah solat wajib. Maka Nabi SAW kata, sebaik-baik solatnya setelah solat wajib adalah solat pada malam hari, solatul lail. Nah, Nabi sebut sebaik-baik puasa setelah puasa Ramadan adalah puasa di bulan Muharram. Nah, hadis itu bersambung. Terus, siapa yang bangun untuk solat malam, maka dia mendapat kedudukan yang terpuji di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maqam mahmud, kan? Nah, tempat yang terpuji yang Allah letakkan untuk orang-orang yang sering bangun tahajud. Dan itu menjadi kebiasaan orang-orang soleh sebelum kita, sering bangun solat tahajud. Dan Nabi sebut,
wahai manusia, sebarkanlah salam, berilah makan, sambungkanlah silaturahim, dan solatlah pada malam hari ketika orang lain sedang tidur. Nescaya kalian akan masuk syurga dengan selamat. Nah, ini antara dalil yang menunjukkan bahawa pentingnya solat malam. Walaupun hukumnya sunnah muakkadah, sangat dianjurkan. Faham tak? Jadi solatnya tak susah. Waktunya bila? Antara isyak, ba'da isyak sampai solat subuh, sampai waktu solat fajar. Nah, bagaimana tata cara solatnya? Solat malam tak susah. Dua. Apa dua rakaat, dua rakaat. Nah, Nabi SAW solatnya sampai dalam satu riwayat yang sahih paling masyhur 11 rakaat. 11 berapa? 11 rakaat. Maksudnya 8 solat tahajud, 3 tutup dengan witir. 3 tutup dengan witir, 8-nya solat tahajud. Tapi tak sama dengan solat kita. Kalau baginda solat 1 rakaat itu panjangnya, nah bisa 5-6 surah. Faham tak? Daripada surah Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, lanjut. Kalau kita, nah cukup qul huwallahu ahad. Maka solat Nabi tak dapat dibandingkan dengan solat kita. Baginda berdirinya qiyam itulah lama. Faham tak? Maka syarat antum solat tadi adalah dua rakaat. Terserah nak 2 rakaat je solat taubat dulu ke, solat hajat ke, terserah. Solat tahajud terserah. Tapi ditutup dengan witir. Dan witir itu Nabi sebut harus dalam bilangan ganjil. Bilangan yang ganjil. Di antaranya witir. Nah, kalau solat tahajud dah antum tahu 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Tapi solat witir harus dalam bilangan ganjil. Di antaranya banyak asar yang menunjukkan bilangan-bilangan solat witir Nabi. Nabi pernah solat dengan 1 rakaat. Satu rakaat terus salam. Ada dengan 3 rakaat. Ada dengan 3 rakaat. Bagaimana cara mengerjakan 3 rakaat? 3 rakaat langsung salam, cara yang pertama, ataupun lakukan 2 rakaat kemudian salam dan mengerjakan satu lagi rakaat dan salam. Ini 2 cara untuk solat yang 3 rakaat. Pernah Nabi SAW witir 5 rakaat. Berapa? 5 rakaat. Bagaimana 5 rakaat? Baginda langsung kerjakannya dengan sekali tasyahud dan salam. Maksudnya langsung 5 sekaligus. Di hujung rakaat yang terakhir baginda tasyahud akhir dan salam. Terus sampai ada yang sampai 7 rakaat solat witir. Kalau ini dah jarang-jarang. Biasanya orang paling maksimal sampai berapa rakaat? 3 lah ya. 3 paling banyak lah, setahu saya yang masyhur, yang biasa orang kerjakan. Nabi pernah kerjakan sampai 7 rakaat. 6 rakaat baginda duduk tahiyat awal, kemudian di rakaat yang ke-7 baru tahiyat akhir, kemudian salam. Terus itu yang paling terakhir. Maksudnya 7 rakaat yang paling maksimal yang baginda kerjakan. Tapi boleh tak kita kerjakan lebih daripada itu? Boleh. Ada masalah selama anda mampu. Nak 100 rakaat pun sila ikut kemampuan anda. Faham tak? Dan yang paling istimewanya, kalau orang tu dah rutin membiasakan dirinya solat tahajud, maka kalau dia tertidur, lupa dan sebagainya, maka keesokan harinya dia boleh mengerjakan solat yang ditinggalkan tadi. Ini dia. Sebab Nabi SAW Nabi tak pernah tinggalkan 11 rakaat setiap malam. Nah, pernah suatu hari baginda tertidur, maka bangun siang harinya. Nah, waktu zuhur ataupun waktu duha, baginda mengerjakan 8 rakaat sekaligus. Nah, faham tak? Ni untuk orang yang bukan rupa maksudnya rutin. Nah, rutin dan lupa maksudnya istiqomah. Bertahun-tahun tak pernah tinggal solat tahajud, bukan orang yang sekali-sekala. Faham tak ni? Oh, tak bangun tadi malam tadi, aku nak bangun solat siang dah, solat boleh. Orang yang dah istiqomah solat malam, maka dia tertinggal, terlupa dan sebagainya, maka dia boleh mengerjakan qadanya pada pagi hari ataupun siang harinya. Faham tak? Okey, baik. Ada sampai di sini, ada pertanyaan? Ya, Bu?
Baik. Nah, di zaman sahabat ada sahabat yang takut tak dapat bangun solat witir pada malam sepertiga malam yang terakhir. Maka mereka seperti mana Sayyidina Umar, baginda beliau akan solat witir sebelum tidur. Nah, takutnya beliau tak bisa bangun tahajud. Tapi ternyata selama baginda hidup tak pernah tinggalkan solat tahajud walaupun witir. Jadi kalau kita dah witir setelah Isya, maka kalau kita bangun tahajud tak perlu witir lagi. Witir hanya sekali. Ya, contoh tarawih. Antum tarawih kan bulan Ramadan. Nah, di situ ada tak witir berjemaah? Ada kan? Nah, setelah witir kalau antum bangun tahajud sebelum antum sahur, maka tak perlu witir lagi. Witir hanya sekali. Tarawih boleh dah ulang? Boleh. Tarawih antum sepanjang malam silakan. Tak ada masalah. Tak semestinya hanya di masjid, di rumah tarawihnya. Nah, maksudnya sepanjang Ramadan anda boleh, sepanjang apa, selama malam tadi anda boleh solat malam, sebab ia termasuk dalam solat malam. Okey, jelas? Ada lagi? Yang lain? Boleh faham? Asli mudah sahaja ni, tak ada yang berat sangat kalau solat malam ni. Sudah jelas? Ada lagi? Tak ada? Ngantuk ke ni? Ke sejuk ngantuk ke ni? Ngantuk sejuk ni? Bismillah. Ada solat tahajud dah malam tadi? Ada? Alhamdulillah. Baik. Jadi kalau dari sebaik-baik waktunya, afdalnya adalah sepertiga malam yang terakhir. Waktu yang terbaik. Jadi ba'da isyak dah boleh mulai. Itu dah permulaan malam. Tapi kalau kita dah, waktu yang paling afdal, waktu yang paling terbaik adalah sepertiga malam yang terakhir. Jadi antara jam berapa? Jam 2 lah. Jam 1 gila lah. Kalau jam 4 dah subuh, jadi sebelum tu jam 1. Ambillah 3 jam sebelum masuk di waktu subuh. Faham tu? Baik. Ya Pak Hidayat. Baik, solat taubat ini sebenarnya nanti kita lihat bahas tentang secara khusus solat taubat. Tapi kalau mau solat taubatnya sebelum tahajud boleh. Tapi kalau kita nak bahas tentang solat tahajud nanti. Boleh kalau bapak nak masukkan solat tahajud dulu, taubat dulu, terus solat tahajud, terus ditutup dengan apa? Hajat, kemudian baru witir, boleh. Nah, faham tu? Dari serah pada anda. Kalau saya suka solat, kalau saya lah, sebelum tidur solat taubat. Tapi terserah pada anda nak bangun tahajud pun boleh. Tak ada apa-apa batasan untuk solat malam. That's Pak Hidayat. Terus minggu yang kemarin Pak Hidayat ada nanya kan tentang, baru saya buka kitab tentang boleh apa tidak solat sunnah ni dalam keadaan duduk. Betul Pak Hidayat? Jumpa dalilnya? Nah, baik. Nabi SAW, baik, kalau solat wajib tak boleh solatnya duduk. Untuk orang yang mampu, dia wajib harus bangun. Tapi kalau dia tak mampu, boleh solat duduk kalau darurat, sakit dan sebagainya. Tapi untuk solat sunnah, walaupun anda mampu, boleh sekali-sekala solat di duduk. Boleh. Nah, duduknya duduk bersila. Nabi SAW pernah duduk bersila. Tapi di situ lihat juga dalilnya. Kenapa Nabi solat duduk? Kerana rakaatnya terlalu banyak, lama berdiri, maka Nabi capek, Nabi penat, maka Nabi solat duduk. Dan boleh kalau anda walaupun tidak sakit, tidak darurat, saya lihat hadisnya daripada hadis Sahih Bukhari, boleh anda solat sambil duduk, solat sunnah, tapi pahalanya kurang daripada berbanding solat berdiri. Faham tu? Kalau berdirinya satu pahala, solat duduknya setengah pahala, berkurang. Jadi makin banyak anda bersusah, makin besar ganjaran yang Allah siapkan untuk anda. Jadi anda berpenat dalam beribadah, makin besar ganjaran yang Allah siapkan. Jadi berbanding solat duduk tadi, walaupun tidak sakit, boleh solat duduk. Mungkin malas, mungkin malas nak bangun, maka dia solat dia duduk, boleh. Tapi pahalanya kurang. Ini solat sunnah ya, bukan solat wajib. Sebaik-baiknya bangun solat. Kalau
mampu. Kalau tak mampu baru solat duduk. Mudahan menjawab pertanyaan tadi Pak Hidayat. Apa dia? Hah? Gerakannya solat Nabi SAW duduknya solat duduk bersila, bukan duduk tawarruk. Kalau duduk tawarruk penat, betul? Sakit, tak bisa lama kita. Maka Nabi duduknya bersila. Bersila sama seperti antum, cuma ketika rukuk dibengkokkan sedikit, miringkan, tapi kalau sujud makin ke bawah. Ataupun boleh langsung sujud. Nah, boleh langsung sujud. Seperti sujud biasa kita. Tapi Nabi sholatnya duduk. Allahu Akbar. Kan? Allahu Akbar rukuk. Kan? Sami Allahu liman hamidah. Kan? Terus Allah langsung sujud boleh, ataupun diturunkan lagi badannya. Kan? Diturunkan lagi badannya. Nah, seperti orang sakit lah sholatnya. Nah, ini kalau bapak malas lah ya. Kalau bapak malas boleh. Sholat sunnah sahaja, bukan sholat wajib. Oke, faham dong? Oke, ada lagi pertanyaan? Silakan. Yang mau nanya? Ini semua tak nanya nih, aman tak nih? Ringan je nampak hari ini kan? Udah? Lanjutkan? Lanjutkan? Baik, saya lanjutkan. Baik. Terus solat sunnah yang berikutnya tadi, solat tahajud sudah selesai. Solat sunnah yang lain adalah solat taubat. Baru kita masuk solat taubat. Baik, solat taubat dikerjakan. Baik, ini ada banyak pendapat ulama. Dikerjakan, satu pendapat mengatakan kalau antum berbuat dosa besar baru antum solat taubat. Dan itu pun dengan taubat nasuha, kan? Taubat nasuha. Seperti mana dalilnya, tidaklah seorang muslim berbuat dosa kemudian dia berwudu, melaksanakan solat 2 rakaat, kemudian memohon ampun kepada Allah, melainkan Allah pasti mengampunkan dosa-dosa orang tersebut. Nah, ini dalil yang menunjukkan bahawa solat yang mana dimaksudkan? Solat taubat. Waktunya boleh dikerjakan bila-bila sahaja, tidak ada batasnya, kan? Paling terbaik solat malam, ketika solat malam. Kemudian tata caranya hanya 2 rakaat. Bacaannya terserah, nak baca apapun boleh. Faham tu? Nah, terus apakah syariat solat taubat ni setiap hari? Nah, bukan syariat, tapi kalau anda nak jadikan satu amal, boleh. Cuma bukan Nabi melakukan solat taubat setiap hari, tidak. Kan? Cuma kalau kita nak lakukan solat taubat setiap hari rutin, boleh, tidak ada masalahnya. Okey, ini tentang solat taubat. Saya bagi secara umum sahaja. Terus masuk solat, apa lagi solat yang belum? Tasbih sabar lo, panjang kok. Nah, solat tahiyatul masjid. Nah, ni. Solat apa? Okey. Kenapa disebut tahiyatul masjid? Bagus, menghormati masjid sebelum duduk. Seperti mana Nabi SAW. Sekarang saya nanya. Kalau khatib tengah khutbah Jumaat, anda baru masuk ke masjid, yang mana anda kerjakan dahulu? Solat tahiyatul masjid atau duduk dengar khutbah imam? Ya? Iya, Bu? Yang mana? Kalau bapak lah, jangan cerita hadis. Bapak sendiri, apa yang bapak lakukan? Duduk dulu atau duduk ke? Langsung duduk atau solat dulu? Baik. Baik. Solat tahiyatul masjid sunnah atau wajib? Sunnah. Khutbah wajib atau sunnah? Dengar khutbah wajib atau sunnah? Wajib. Baik. Jadi ketika mana solat datang seseorang itu terlambat, imam dah naik mimbar, khutbah sedang berkhutbah, maka sebaiknya dia sebelum duduk solat 2 rakaat. Seperti mana perintah Nabi SAW, hanya jangan memperlambatkan, cepat. Ya, disingkatkan, diringkaskan solatnya supaya dia boleh mendengar khutbah. Ni kita tidur khutbah, ya. Nah, masih apa? Nabi pernah terjadi di zaman Rasulullah, tengah Nabi berkhutbah Jumaat, datang seorang sahabat duduk, maka langsung Nabi suruh dia solat 2 rakaat. Sekarang pertanyaan saya, anda datang terlupa, langsung duduk. Ini bukan solat Jumaat, solat biasalah, kan? Datang ke masjid, terus duduk. Apakah perlu solat bangun tahiyatul masjid atau tak usah?
Nah, duduk atau tidak? Maksudnya terlanjur duduk sebelum sholat tahiyat, tahiyatul masjid. Duduklah. Baik. Oke, baik. Yang pertama tadi, ini banyak masalah seputarnya. Ini satu dia, ataupun pertanyaan saya yang kedua. Belum saya jawab yang pertama ya. Yang kedua pertanyaan saya. Dah iqamat, Anda baru masuk ke masjid, sholat tahiyatul masjid dulu ataupun langsung ikut sholat berjemaah? Iya, bagus. Nah, ini jawaban betul lah. Maksudnya apa? Kalau dah iqamat, maka langsung Anda tidak perlu sholat tahiyatul masjid, dah gugur, langsung berjemaah sholat fardunya. Baik, kembali pertanyaan yang di awal tadi. Kalau terlanjur duduk, maka kalau duduknya itu tidak terlalu lama, Bapak terduduk terus ingat, astagfirullah, belum sholat tahiyatul masjid, langsung bangun sholat. Tapi kalau dah lama duduk, dia dah setengah jam baru ingat, ini masalah lupa kita nih, maka tak perlu dah gugur. Terus pertanyaan saya berikutnya, kalau Bapak masuk keluar masjid, perlu tahiyatul masjid setiap kali atau tidak? Ni dah solat ni, dah duduk kan, pergi keluar, masuk lagi, solat tahiyatul masjid apa enggak? Susah lah. Ya Pak? Nah, jadi kalau berkali-kali masuk ke masjid cukup sekali, tak perlu berulang. Walaupun lama ke pendek tak ada masalah. Cuti kan setengah jam keluar masuk lagi, tak perlu solat tahiyatul masjid, cukup sekali. Sebab itu Nabi sebut membebankan umat. Terus boleh apa tidak solat ni pada waktu terlarang? Apa waktu terlarang? Waktu terlarang maksudnya ba'da asar sampai maghrib, satu waktu. Kan? Satu lagi ba'da subuh sampai waktu syuruk. Zuhur pula. Syuruk. Nah, dua waktu ni. Boleh apa tidak solat tahiyatul masjid? Boleh. Solat tahiyatul masjid tidak terikat dengan waktu terlarang. Jadi kapanpun Anda datang ke masjid, boleh solat tahiyatul masjid. Sekarang pertanyaan saya, surau. Bukan masjid. Surau. Solat tahiyatul masjid apa tidak? Solat tahiyatul masjid apa tidak? Surau, bukan masjid ya, bukan masjid. Surau. Apa sih? Musolla. Oh, solat tahiyatul masjid. Salli sunnatul surau kan? Karena sekarang cuma bahasa Melayu, Pak. Iya, kalau ini Kalau bahasa Arab masjid semua. baik. Kalau itu ruangan yang kecil, gimana? Kecil daripada kapasitas masjid. Nah, gimana? Perlu atau tidak? Kalau itu diwakafkan atau tidak? Kalau tidak diwakafkan itu. Oh, gitu pula ya. Lihat wakaf dah. Kita pergi musafir, kita tahu kita tak wakaf kendak tanah ni kan? Kalau daerah Jawa, Ya. daerah Madura itu. Iya. Itu Kalau rumah-rumah itu ada surau. Iya. Untuk pribadi. Itu untuk pribadi. Jadi situ tak ada tahiyatul masjidnya. Ada surau yang diwakafkan termasuk tanah ini. Baik. Dengar. Selama di situ ada solat fardu berjemaah. Dengar ya, hukum ni. Selama walaupun itu surau, tidak ada khutbah Jumaat, tapi dia 5 waktu solat berjemaah, maka ulama kata boleh Anda solat tahiyatul masjid situ. Boleh. Tak ada? Tak apa, tetap sebut usolli sunnat tahiyatul masjid. Boleh. Masjid. Nah, cuma beda kalimat sahaja, jadi tak ada masalah. Tetap masjid. Sebut ke masjid. Rumah Allah. Baik, selama situ istiqamah 5 waktu solat. Nah, patokan yang lebih bagus kalau di situ ada solat Jumaat, maka situ antum walaupun surau ada solat Jumaat, maka itu dah memang Anda kena tahiyatul masjid. Tapi ada ulama yang mengatakan selain daripada ini tak ada solat Jumaat, tak ada khutbah Jumaat, tapi dia istiqamah dengan azan 5 waktu dan orang berjemaah di situ, maka boleh dah solat tahiyatul masjid. Apa Pak?
terminal di bandara itu juga jamaah juga. Di situ kan musafir, pergi datang. Dia istiqomah jemaahnya tetap. Jemaahnya tetap. Syaratnya tadi jemaah tetap, bukan jemaah yang musafir. Kalau di situ 5 waktu jemaah mukim, di situ dia maka boleh tahiyatul masjid. Jelas? Oke. Ada lagi pertanyaan yang lain tentang tahiyatul masjid? Ya. Salah apa? Kaprah. Antara azan Jumat sama imam mulai khutbah. Baik. Itu kita tahiyatul masjidnya itu sebaiknya di azan atau di nunggu azan selesai baru khutbah pada khutbah. Ya, saudara wajib kan? Itu mungkin di azannya atau di khutbah. Baik. Nah, bergantung masjidnya azan sekali atau 2 kali. Jadi Bapak tahu kan sejarahnya kenapa azan 2 kali sekali? Dan yang kedua Iya, sekarang kan jadi mendengar azan dan menjawab kalimat azan adalah wajib. Wajib. Maka tak kisah itu azan sekali atau 2 kali, kan? Tetap Bapak menunggu sampai selesai azan baru salat. Jelas? Itu beliau, pendapat beliau, mungkin ada dalilnya beliau kan. Jadi banyak pendapat di sini kan. Jadi tak ada yang menyalahkan di sini. Itu pendapat beliau. Kalau nak solat pun boleh. Bagi saya dua-duanya wajib dengar dia. Kan, tapi yang afdal tadi azan yang pertama. Sebab itu azan masuknya waktu. Azan kedua itu sunnah. Kenapa kata beliau? Saya sebutkan sebab supaya lebih ramai jemaah datang. Azan yang ni azan sebelum khatib naik ketika khatib naik mimbar, assalamualaikum warahmatullah. Ini azan kedua. Azan kedua itu sunnah sebenarnya. Itu yang kata beliau. Maksud beliau itu di situ mungkin. Mungkin di situ maksudnya. Azan pertama tadi adalah azan masuk waktu zuhur. Itu di azan pertama. Jadi azan pertama itu wajib. Mungkin kata beliau lah. Saya menafsirkan apa yang kata beliau. Itu boleh Bapak tunda sehingga selesai. Sebaiknya, afdolnya Bapak tunggu sampai selesai, dapatkan pahala lah. Pahala jawab azan, dapatkan pahala dulu baru selesai itu solat. Faham? Walaupun azan kedua. Iya, azan kedua tunggu dulu, tunggu. Kalau saya itu sarankan sebaiknya tunggu selesai, jawab semua azannya, kan, baru langsung solat. Kalau Bapak tidak mau nunggu, tidak langsung, cuma orang akan mandang. Apa orang ni langsung solat ni kan? Mungkin pandangan orang bisa bawa fitnah. Jadi sebaiknya jawab azan, itu pun pahala kan? Sebaiknya menjawab. Walaupun azan itu azan kedua. Sebaiknya. Pilihlah mana-mana pendapat yang Bapak nak pilih. Tak ada salah. Baik, ada lagi? Bu, ya Bu. Misalnya udah masuk azan. Masjid lain sudah saya dengar nih, memang saya intip sudah masuk azan. Apakah kita mengikuti masjid yang jauh atau kita akan memberikan masjid dekat di rumah? Azan yang mana yang paling jelas Ibu dengar? Dekat ke jauh? Tak semestinya. Azan pertama yang Ibu dengar, itulah Ibu patutkannya. Tapi jangan salah waktunya pula, kan? Belum masuk dia dah azan dah. Pernah terjadi Bu, di stasiun TV di Malaysia bulan puasa lagi. Maka wajib qada puasa, ulama kata. Apa kenapa? Kerana dia azan lebih awal 2 minit sebelum masuk waktu berbuka. Di stasiun TV nasional, semua makanlah, ikut. Tersalah. Jadi langsung, ulama kata di sana Malaysia, maka qada puasanya. Qada puasanya. Itu. Tetap. Salah kita lah. Kenapa tak cek? Kan? Kenapa kau tak pastikan betul-betul? Jadi tugas kita bila dengar azan tak semestinya benar kan, harus cek dulu. Oh okey dah.
bikin terlambat kan Pak disebutkan. Maka dia pastikan tugas kita kan, kita diberi ilmu untuk memastikan. Nah, udah masa waktu belum? Nah, situ dia. Waktu ulama patokan situ. Walaupun stasiunnya salah, tapi kita juga salah karena kita tidak apa? Cek lagi sekali. Tak teliti. Itu kesalahan kita, kelalaian kita. Oke, ada lagi? Ada lagi? Udah tentang tahiyatul masjid? Jadi Pak, Iya, silap. masalah tahiyatul masjid. Iya, silakan. Jadi kan sepertinya ada waktunya. Ada waktu. Kira-kira masuk waktu 1 menit lagi. Ya. Kenapa? Apa kita harus tahiyat dulu atau nunggu azan? Hah? Azan umat. Ini Pak, waktu masuk 31 menit masuk ke azan. Azan. Azan ada sholat. Oke, azan sholat fardu. Kita datang ke masjid. Iya. Kita langsung tahiyat masjid. Tahiyat masjid. Nah. Apakah harus nunggu tahiyat masjid, nunggu azan, selesai azan, atau langsung? Selama Bapak ada waktunya langsung ya. Ada waktu tinggal 1 menit. Maksudnya aku mendengar ajar Kan kata Bapak harus jawab. Iya. lagi sholat nggak bisa dengar apa ajar. Oh, karena waktunya semenit. Waktu masuk azan tinggal 1 menit. Iya. Kita datang, apa begitu? Nunggu ajar Nunggu azan, atau langsung tahiyat masjid? Kalau Anda boleh selesaikan dalam semenit sholat tahiyatul masjid, silakan. Ataupun Bapak nak nunggu pun boleh, dua-dua boleh, Pak. Tapi tadi kan kata Bapak, azan Bukan, iya. Ada orang tuh dia semenit boleh selesaikan sholat tahiyatul masjid. Kan? Tak lama dia. Nah, walaupun Bapak dah tertinggal awal dari Allahu Akbar, selesai Bapak salam, Bapak jawab saja. Walaupun dah asyhadu an la ilaha illallah, kan? Nah, Bapak langsung lah Allahu Akbar, Allah yang tertinggal tadi itu. Dijawab. Baru langsung asyhadu an la ilaha illallah. Yang tertinggal disebutkan semula. Disebutkan semula. Nah, ataupun Bapak nak nunggu juga sampai selesai azan, habis pun boleh. Maka saya kata dua pendapat boleh. Dua-duanya boleh. Kalau Bapak bisa selesaikan dalam semenit, pun boleh. Atau Bapak nak nunggu lagi pun boleh. Lebih bagus datang awal. kan ada orang yang waktu udah mulai nak azan, dia tahiyat sembahyang tahiyat masjid. Di tengah sembahyang dah azan, kan? Dah azan kan? Tengah azan kan? Maka dia selesaikan, terus jawab yang dia tertinggal tadi. Nah, walaupun belum selesai sampai habis kan? Nah, baru pertengahan mungkin. Nah, maka Bapak jawab tadi Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Yang tertinggal tadi. Nah, tapi kalau sholat dia sampai habis azannya dah lain lah kan? Nah, lama ya. Bacaannya paling ringkas, Pak, paling ringkas. Nabi kalau baca, Nabi sering sandarkan 2 bacaan surah. Kalau sholat sunnah nih, dua surah Allahumma shalli ala Muhammad. Surah Al-Ikhlas. Ada 2 surah Al-Ikhlas. Satu Al-Ikhlas Qul huwallahu ahad, satu lagi Al-Kautsar. Biasa disandingkan dengan apa tuh? Qul huwallahu ahad. Apa disandingkan? Sebelum tu akan baca satu surah. Qul ya ayyuhal kafirun. Maka Nabi sebut dua ini dipanggil surah Al-Ikhlas. Kenapa Al-Ikhlas? Nah, ialah Qul huwallahu ahad, kita tahu surah Al-Ikhlas kan? Kenapa Al-Kafirun pun digelar, dijuluki Al-Ikhlas? Nah, salah? Nah, nanti kita bahas kan. Fikir nanti. Tapi biasa Nabi sandingkan Qul ya ayyuhal kafirun, terus Qul huwallahu ahad. Rakaat pertama Qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua Qul huwallahu ahad. Atau Bapak nak baca lebih pendek pun boleh, tak ada masalah. Baca biasa surah pendek. Solat sunnah ni surah pendek, tak perlu panjang-panjang. Solat sunnah pendek. Kan? Kalau ada waktu pendek. Kalau Bapak ada waktu yang panjang, maka surah panjang. Tak ada masalah. Ikut pada kemampuan Bapak. Jadi solat ni tidak membebani. Jangan rasa beban dengan solat. Faham tak? Solat ni kita nak dapatkan kekhusyukan. Jadi kalau Bapak solat lama tu bisa rasa khusyuk, silakan. Kalau Bapak rasa solat seringkas yang mungkin, pendek tu bisa khusyuk,
silakan, tak ada masalah. Jelas ya? Jelas ya? Ada lagi? Udah? Ya Pak? Manakala kita sedang sholat sunat, mungkin batasan kan harusnya kita batal. Baik, kalau Bapak masih ada rakaat pertama, batalkan. Kalau masih rakaat pertama kan? Bapak masih rakaat pertama, tapi kalau Bapak ada rakaat kedua, cepat-cepat selesaikan. Jelas ya? Kalau Bapak tadi sholat tahiyat masjid kan, rakaat pertama nih, baru Allahu Akbar, baru Al-Fatihah lah, terus dah iqamat, batalkan. Tapi kalau Bapak ada rakaat kedua, lanjutkan, tapi segera selesaikan. Percepatkan, terus salam langsung. Nah, itu dia patokan ya. Sip. Adik, ya Pak Hidayat? Menjawab azan. Sampai Nabi sebut kalau antum tengah baca Quran diberhentikan Qurannya. Gitu. Nabi sampai gitu. Adabnya ketika kita dengar azan langsung berhenti. Semua aktivitas berhenti. Sebaiknya dengan azan jawab azan, Pak. Ya, tapi saya rasa maaf ramai yang ngobrol. Betul, Bu? Aduh. Di luar ramai ngobrol di azan sini ngobrol sana. Aduh. Iya, harus. Nggak boleh sebenarnya. Antum kena jawab azan. Hah? Bagi muadzin, Iya. wajib nggak dia ngasih juga azan? Berjeda maksudnya antara satu kalimat dengan satu kalimat. Iya, sebaiknya gitu. Allahu Akbar. Dia berhenti dulu sebentar. Supaya beri jemaah jawab. Kesempatan. Tapi saya lihat jemaah ni cepat dia. Saya rasa sini cepat tak salah saya. Siapa yang azan biasanya? Yang muda-muda. Siapa nama? Anak bapak? Siapa? Itu cepat tu. Minta sampaikan beliau jangan cepat. Beri jeda. Kan saya lihat tu cepat dia. Kan tak sampai berapa minit, dah 2 minit lah selesai kali azan dia, dah sampai 2 minit lah katanya. Jadi biar panjang sedikit, lama supaya jemaah ada waktu untuk menjawabnya. Sip. Ada lagi? Ya Pak. Keluar tema. Silakan. Iya. Kemudian ada kita orang mabuk dengan berimam dengan orang yang tak mabuk. Dalilnya. Kemudian ada juga yang sambung sholat. Jadi ini sambung dengan berjemaah. Bab mana nih? Bab ketika selesai sholat. Imam dah selesai. Ada yang masbuk. Ada yang datang lagi. Yang masbuk. Iya. Iya memang betul, harusnya gitu. Dia disambung kepada yang bermasbuk tadi. Selama imam dah selesai dah solatnya, maka bermasuk pada yang masbuk tadi. Kalau imam belum selesai, maka langsung segera ikut. Contoh imam sedang dalam tahiyat, kan, maka bapak langsung pun duduk. Tapi kalau imam dah salam, maka sebaiknya bapak dapatkan pahala berjemaah tadi dengan berimamkan yang sedang masbuk. Ambil yang paling tepi, kan? Yang paling pinggir. Pernah saya dengar hadis bahwa apabila kita sampai imam belum bergerak dari tempatnya, masih dapat sholat. Kalau imam dah salam dah selesai, Pak. Kalau imam dah salam dah selesai, walaupun imam tengah wirid dan sebagainya, selesai dah. Jadi patokannya tadi dalam solat. Dalam solat. Kalau imam dah salam, maka selesai dah solatnya. Jadi bapak tidak dapat berjemaah dengan imam, kecuali dengan yang masbuk. Dapat pahala berjemaah. Itu dia. Kita nak dapatkan pahala sahaja tu. Maka kita, tapi kalau bapak nak solat seorang pun boleh, tapi sebaiknya pahala berjemaah tadi. Maka bapak berimamkan yang sedang masbuk. Gitu. Sip. Kalau bapak sedang solat rawatib, kan, solat sunah rawatib, tiba-tiba yang nepuk, maka bapak tak perlu rubah apa-apa niat, langsung. Kita datang ke masjid, terlambat 2 rakaat atau 1 rakaat. Iya. Begitu kita Allahu Akbar, kita posisi kita sekarang ini belum makmum kan, kita lambat makmum kan. Iya. Kalau di belakang ada yang makmum, bermakmuman kita. Selesai solat. Apa kita lupa
ubah niat kita bahwa sekarang saya sebagai imam gitu. Niatkan saja sebagai imam. Iya, langsung imam dia. Dalam hati niatkan enggak? Iya. Tapi kalau bapak sedang sholat sunnah yang lain, nah maka tak perlu rubah niatnya. Tetap sholat seperti contoh bapak sedang sholat ba'da zuhur 2 rakaat kan, tiba-tiba ada yang masuk ingat bapak ni sholat zuhur, jadi bapak tetap sholat. Ada yang kata gerakkan tangan ke bawah gini, tangan gini, dia gini kan, gini dia buat gini. Ini saya tengah sholat apa sunnah. Ni tangan gini kode kan, kita tak faham kan? Orang ada berdiri kan, kesempatan kan, nah tiba-tiba si imam yang sembahyang itu ada jatuh. Ini tangannya gini, boleh beri kode ataupun langsung pun sama dia, tetap pahala sebab dia kejar pahala berjemaah saja. Dia tak semestinya walaupun kita solat lain-lain, kita dapat pahala berjemaah, itu sahaja. Boleh. Solat sunat rawatib, tiba-tiba ada yang asul, kan? Boleh bapak terus solat seperti biasa. Yang belakang tu biasalah dia lah. Kita 2 rakaat kan? Iya 2 rakaat. Dia terus duduk tahiyat, dia akan bangun lagi. Asalkan dia dapat 1 rakaat pun pahala berjemaah. Itu dia. Karena Nabi pernah nyuruh sahabat untuk mengamankan murid yang masuk itu, yang sendirian. Iya. Dikawankan supaya Iya. Sama juga Nabi kan pernah sampai imamkan solat di masjid, baginda balik rumah solat lagi sekali. Imam keluarganya gitu dia. Jadi dia dari pahala sunnah berubah. Gitu. Jelas Pak? Jadi nafil. Walaupun itu solat Isya contoh kan. Nabi dah imam di masjid, pulang rumah imamkan istri lagi. Pahala dia tadi untuk istri solat wajib, untuk suami solat sunnah, pahala sunnah. Jadi nak dapatkan pahala berjemaah tadi. kita sebagai imam sebagai sunnah. Iya, tetap solat Isya macam biasa. Solat biasa macam biasa. Tapi pahalanya bapak dapat pahala sunnah yang dikira Allah yang pertama. Yang kedua diambil pahala sunnah. Nah gitu. Berarti 2 kali ya salat. 2 kali solatnya. Solat yang sama 2 kali. Yang pertama ya Allah kira. Kita berimam dengan yang masuk. Iya. Kemudian yang diimami salah masih kurang kita lanjut. Iya. Datang lagi satu lalu kita dijadikan imam. Iya, sama tetap Pak. Sama lanjut Pak. Selama bapak belum selesai, bapak boleh. Ada lagi. Sampai belakang dia, terus salah. Ya, tetap itu Pak. Jadi tak ada masalah. Ini keringanan untuk orang yang masbuk. MLM pula ya. Baik, kalau itu insyaallah itu sahaja. Minggu depan mungkin kita sambung ke salat masbuknya. Tentang banyak bab tentang masbuk yang ramai orang tak tahu. Itu saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta